Berdasarkan contoh yang awak buat pada aktiviti yang pertama. Okay, saya tunjuk contoh dulu, yang lain nanti akan buat yang sama. First kali kita ada pandangan mata di sini. Tapi pandangan mata awak bukan berada di bawah. So, kat sini ada satu jarak. So, kat sini ada satu objek. Ini objek tadi. So, tinggi sini berapa? Ini daripada lantai kepada mata. 150 cm. Daripada tempat awak berdiri kepada betul-betul di bawah kipas 245 cm. Okay. So, sekarang kita nak kira tinggi objek jadi kipas daripada aras kontinental, aras lantai. So, dekat mana sudut yang awak akan buat? So, sudut dari mata. Okay, dari mata. Di sini, awak tak boleh kira daripada sini. Sebab ini awak punya garis kelihatan. So, kat sini lah awak punya sudut. Berapa sudut kat sini? 24. So, boleh tak awak kirakan juga? Berapa tinggi dia? Okay. So, ini yang kita akan lakukan pada tiga-tiga aktiviti. So, yang hujung sekali awak kena lukis satu gambar rajah. Okay. Gambar rajah yang mana awak kira. Sama ada awak buat sudut duduk ataupun sudut tegak. Bergantung kepada cara awak melihat. Saya bagi ini. Yang pertama, sudut tunduk. Aktiviti yang kedua, awak boleh jadikan sama ada sudut tunduk ataupun sudut longgarkan bergantung pada tempat awak tengok. Dan yang ketiga ialah sudut tunduk. Okey. Okey. Okey, dapat? So, saya nak awak bergerak perlahan-lahan lakukan aktiviti tadi. Okey, yang pertama. So, kita duduk.